dan kebenaran. Thank you.
cái thương cái tí thân Thank you.
कलामें जस्ते हुए चाहे कच्चे नाम सुनलो लोलो बचपना प्रोग्राम नाम चोई कार गए वन पलन फिर ब्रिंग Thank you.
남은 그래서 뭐 완벽한 사람은 아니야.
在那个天堂不懂，拜拜三声，你们不必让Mesti ingat mengawinkan apa tu? Kau ingat beli zaman tu yang dan kedal dan kau yang dan tinggi Christmas hari ini semua. Kau yang bersama sama itu. Thank you.